Aha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Sehat? Nak tengok apa ni? Hero PDPR? Ada. Jom. You with the sad eyes. Don't be discouraged, don't worry. It's hard to take courage in a world full of people. You can lose sight of it all when the darkness inside of you can make you feel so. Ayat yang kita akan pelajari iaitu ayat 107 hingga 111 antara perkara yang boleh Ustaz kongsikan sebelum kita ayat nanti iaitu. Alhamdulillah. Jadi nak dapat ikan besar kena guna umpan besar. Menunjukkan contoh bacaan daripada ayat 107 hingga 109 ayat serupa daripada bagus Hanan. Okey, Ustaz bagi Hanan juga satu dinosaur. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Ustaz bagi lagi sebab Hanan berikan bi anna lahumul jannah yuqalladhi banaw ribatan fi qulubihim illa an taqatta'a qulubuhum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustazah Ina, bersedia siapa peserta pertama? Syarah. Sambung. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Minal mu'minin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Macam mana? Disucikan dengan supaya tidak bercampur dengan hak orang. Smart jangan word hard. Jika kalau suasana pembelajaran yang ceria, yang best, dapat merangsang kita macam best untuk belajar dengan ustaz, belajar dengan kawan-kawan. Don't be afraid to let them show your truth.